Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabbihi ajma'in. Saudara-saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, selamat beribadah dengan penuh ketekunan di pertengahan bulan Ramadan yang penuh keberkatan ini. Hari ini 14 hari bulan Ramadan. Malam ni malam nisfu Ramadan. Is there any such thing of nisfu Ramadan? Yalah, nisfu tu kan pertengahan, kan? Don't get me wrong. Okay? Jadi sementara saudara-saudara begitu sibuk tadarus, membaca Al-Quranul Karim, bertadabbur, izinkan saya pada waktu yang berharga ini untuk menyibuk untuk mengajak merenung surah An-Nahl. Kalau kita tengok surah An-Nahl ni surah yang ke-16, dan sebab hari yang ke-14 kalau ikut Odoj. Apa pula Odoj tu? One day one juzu, ODOJ. Kalau ikut one day one juzu ni, kita hari ke-14 juzuk 14 lah. Dalam juzuk 14 tu ada dua surah, surah Al-Hijr dan surah An-Nahl. Saya pilih surah yang ke-16 iaitu surah An-Nahl untuk tadabbur. Sebelum itu, kiranya lah anak cucu bertanya, apa ke benda tadabbur ni? Tadabbur merupakan usaha untuk mencari makna di sebalik zahir suatu ayat, dan itu merupakan tujuan penurunan Al-Quran, untuk diambil iktibar daripada ayat yang Allah turunkan itu dan seterusnya dapat diamalkan. Bahkan Allah Subhanahu wa taala memberikan satu penegasan dari surah Muhammad menerusi ayat, afala yatadabbaruna al-Quran am ala qulubin aqfaluha. Apakah mereka itu, yakni manusia, tidak mahu bertadabbur, ataupun pada hati-hati mereka itu ada kunci yang menutup hati sanubari mereka dari memerhatikan Al-Quran. Jadi kerana itu dia merupakan satu tuntutan untuk kita bertadabbur. Atau dalam sikit dalam bahasa Wak Donald Trumpnya quote lah, Wak Donald Trump tanya, what is the meaning of tadabbur? So tadabbur is the consideration, understanding and thinking about the consequences to which the affairs mentioned in the noble Quranul Karim lead, and the benefits from that in regards to the servant's iman and the appearance of its efforts, its effects in the limbs. Jadi saudara dan saudari yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tanpa melengahkan masa, jom kita tengok dari surah An-Nahl ini untuk kita tadabbur. Bear in mind, untuk tadabbur kita tidak perlu mengambil peperiksaan tauliah. Ambil tauliah di Jaiz. Kalau nak mengajar tafsir tu, silalah go through procedure, buat permohonan tu kalau nak menyampaikan pengajaran dari tafsir. Tapi kalau tadabbur ni, insya-Allah sama-sama dapat kita laksanakan. Kalau tak dapat dengan rakan handai taulan di luar, maklum sekarang ni tengah MCO, dengan keluarga, dengan anak-anak, dengan isteri. Okey, jadi surah An-Nahl ini diturunkan di Mekah. Nahl maksudnya apa? Lebah. Kenapa dinamakan surah An-Nahl? Kerana diambil dari kalimah An-Nahl yang terdapat pada ayat yang ke-68, yang mana pada ayat tersebut membicarakan bahawa Allah telah memberikan ilham. Kalau gitu kita tengok terus surah yang ayat yang ke-68 dari surah An-Nahl ini. Okey, kita tengok macam manakah ayatnya, dan kemudian kita tengok
sedikit sebanyak pengajaran yang terdapat padanya. Baik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. Yang mana terjemahannya, dan kami telah wahyukan, yakni Allah Subhanahu wa taala mewahyukan. Mungkin timbul persoalan, macam mana pula Allah wahyukan? Jadi perkataan wahyu di sini tidaklah membawa maksud wahyu seperti mana Allah menurunkan wahyu kepada para nabi dan rasul. Okey. Tapi di sini maksudnya adalah insting. Okey. Insting atau disebut dalam bahasa Arabnya juga gharizah. Iaitu apa dia? Naluri yang ada pada binatang maupun serangga itu untuk survive, untuk survival dalam kehidupan mereka. Maka kalau ditengok di sini, orang Arab sendiri sampai pada zaman kita ini menyebutkan ilham, dapat sumber ilham, inspirasi. Dan kalau kita tengok dalam terjemahan Inggeris, dia sebut inspired. Jadi lebah itu ada insting dia, ada gharizah dia, ada naluri dia, yang kalau kita lihat kembali terjemahannya di sini, dan Allah Subhanahu wa taala memberikan keupayaan kepada lebah tadi sebagai satu serangga, di mana Allah Subhanahu wa taala menyatakan pelbagai serangga dalam Al-Quran. Dalam Al-Baqarah ada ba'udah, ada nyamuk. Begitu juga dalam surah-surah yang lain Allah menyatakan tentang zubab, di mana Allah menemplak keadaan orang kafir yang bukan saja tidak mampu untuk mencipta seekor lalat, bahkan lemah apabila lalat itu datang menyerang dengan membawa pelbagai penyakit. Jadi kembali kepada ayat, dan telah kami ilhamkan, berikan inspirasi pada lebah. Hendaklah engkau, yakni lebah, jadikan sebahagian gunung ganang sebagai rumah-rumah, dan dari pepohonan dan dari apa yang kami jadikan pada binatang, pada tumbuh-tumbuhan itu sebagai sarang, ya'rishun. Baik. Jadi kemudian pada ayat yang ke-69 Allah menyatakan, kemudian makanlah dari tiap-tiap buahan. Kata Allah Subhanahu wa taala, Allah menerangkan tentang betapa inilah survival, kehidupan sang lebah yang menghisap madu daripada pelbagai bunga-bungaan, dan kemudian kata Allah Subhanahu wa taala, berjalanlah, hiduplah mengikut peraturan Tuhanmu, yakni Allah Subhanahu wa taala. Dan kemudian natijahnya daripada kepatuhan lebah dengan komunitinya itu tadi, yang diperintah oleh Ratu Lebah, okey, yang merupakan penguasa yang paling kuat dalam komuniti lebah itu tadi. Kemudian kata Allah, akan keluarlah dari perutnya minuman yang beraneka warnanya, padanya ada ubat bagi manusia, ada penawar. Fihi shifa'un linnas, yang kita selalu sebut madu, ada penawar. Madu lebah lah sini. Kalau madu tiga tu, itu kena tengok cerita Piramli lah, tuan-tuan perempuan bincang lah tu, macam mana madu tiga tu kan. Yang ini madu original, madu lebah. Akan keluar dari perutnya minuman yang beraneka warnanya, padanya ada penawar, ubat bagi manusia.
sesungguhnya pada yang demikian itu adalah satu tanda bagi kaum yang mahu berfikir. Jadi saudara-saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, muslimin dan muslimat yang dikasihi, jadi pada kesempatan ini kalau kita tengok dalam ayat 68 dan 69 dari surah An-Nahl, surah Lebah yang mengandungi 128 ayat ni tadi. Kerana yang kita fokuskan di sini adalah tadabbur. Kalau tafsir lebih mendalam lagi, iaitu untuk kita melihat i'tibar, pengajaran dan seterusnya dapat kita amalkan. Jadi kalau dilihat huraiannya di sini, menunjukkan apa? Itulah manisan lebah. Ada yang kuning, ada yang warnanya kehitaman. Banyaklah penyakit yang dapat diubati dari lebah itu tadi. Begitu juga sistem community, sistem yang kita sebut social system, yang begitu teratur dalam komuniti lebah itu tadi. Iktibarnya apa? Memberikan pengajaran pada kita. Kiranya kita manusia ini dapat bertadabbur, melihat salah satu dari keajaiban ciptaan Allah Azza wa Jalla, iaitu lebah itu tadi, yang bukan saja kita ambil madunya, kita ambil manfaat dari madunya, tetapi juga sistem kehidupan yang terdapat pada lebah itu sendiri, yang menghasilkan madu itu tadi. Mudah-mudahan dapat kita manfaatkan, kerana seterusnya selesai Allah Subhanahu wa taala menyatakan tentang komuniti lebah ini, kemudian Allah Subhanahu wa taala menerangkan pada ayat seterusnya, yakni ayat 70, tentang kejadian manusia. Bagaimana manusia ini dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sentiasa patuh pada segala perintah Allah. Kesimpulan dari tadabbur surah An-Nahl yang dapat kita buat dalam keadaan kesuntukan masa kita ini mengejar ganjaran ibadah yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala di Ramadan al-Mubarak ini, saudara dan saudari sekalian, surah An-Nahl ini mengandungi begitu banyak fakta ilmiah, the scientific fact, fakta ilmiah, untuk membantu kita melihat keajaiban ciptaan Allah Subhanahu wa taala, dan dari tadabbur kita pada keajaiban, keindahan, kehebatan, kesempurnaan ciptaan Allah Azza wa Jalla itu, dapatlah kita mengamalkan dalam komuniti, dalam masyarakat kita, untuk bekerjasama di antara satu sama lain, tegur menegur, yang kemudiannya dapat melahirkan satu masyarakat Islam yang dapat menjunjung tinggi pengajaran dari Al-Quranul Karim dan dapat melaksanakan sunnah junjungan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, sekian dulu acara tadabbur kita di petang, di lewat petang hari Khamis ni. Selamat berbuka puasa, selamat menyambut nisfu Ramadan. Again, don't get me wrong, nisfu Ramadan maknanya pertengahan bulan Ramadan. Selamat bertadabbur untuk seterusnya juzuk yang ke-15 dari Al-Quranul Karim, juzuk 15. Kita ada surah Al-Isra dan kita ada suratul Kahfi. Sekian dulu, sehingga ketemu di pertemuan seterusnya insya-Allah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.